Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama saya Ajot Masli dalam rancangan Bicara Sukan. Dan sekarang saya berada di Dewan Sarbaguna Kompleks Sukan Sungai Kebun untuk membawakan auda mengenai dengan satu sukan yang telah pun melahirkan atlet yang pernah mengharumkan nama negara di peringkat serantau iaitu Sepak Takraw. Dari sejarah cara bermain dan perkembangannya akan dapat auda ikuti dalam episod kali ini. Jadi jangan ke mana-mana, mari kita saksikan. Ya, ada bersama saya Abdul Talib Ahmad dari Malaysia selaku jurulatih kebangsaan Persatuan Sepak Takraw Negara Brunei Darussalam. terima kasih coach kerana sudi meluangkan masa bersama kami dalam rancangan Bicara Sukan. Jadi apa apa khabar coach? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah sihat. Jadi sebagai permulaan coach mungkin coach boleh ceritakan sedikit mengenai dengan latar belakang sukan sepak takraw. Okey, uh, tentang sepak takraw ni ada kemungkinan ada Ramai juga yang tidak tahu, saya yang pertama sekali kita ambil daripada segi nama dulu ya. dari segi nama sepak takro ni dia berasalnya begini. kalau sepak tu berasal berasal ni daripada uh, ke Melayu punya apalah ejaan apa itu semua tetapi kalau dalam sepak disambungkan takro tu adalah daripada perkataan Thailand. Ah maknanya takro di sini tu adalah raga asalnya raga a uh, raga yang kita nak ambil buah lah begitulah. Ah uh, lepas tu dah dijoinkan untuk menjadikan satu permainan dipanggil a uh, sepak takraw lah. Sebenarnya pada awalnya sepak takraw ni dimain dalam bentuk keadaan bulat kita menimbang bola. Uh, asalnya a uh, sepak takraw ni yang berjaring Bermulanya jaring yang sebenarnya bermula di Pulau Pinang, Malaysia lah yang asalnya. Uh, lepas tu tu yang apa tu uh, dibuatkan dalam bentuk permainan lah dan, dan dipanggil sepak takraw. Baik, Coach terima kasih. Uh, jadi uh, dari pandangan Coach sendiri, sejauh manakah uh, populariti uh, sukan uh, dalam kelangan uh, sukan ini dalam kelangan masyarakat tempatan di negara Brunei Darussalam? Okay, uh, tahun ni adalah tahun yang kedua lah ya saya di Brunei. Saya sebelum ni di Malaysia selama 8 tahun apa yang saya uh, buat perangkaan di Brunei ni walaupun negara Brunei ni uh, tak adalah negara terlalu besar tetapi tempat bermain petang-petang uh, rakyat Brunei kalau bagi saya uh, banyaklah maksudnya kalau ikutkan perangkaan tu 25 ke 30 tempat lah yang masih uh, ada bermain kalau kalau ikutkan kalau kita kalikan dalam 30 uh, kelab uh, bermain, maknanya di situ kalau kita kalikan 20 saja kita uh, ada uh, lebih kurang dalam uh, 600 uh, pemain yang aktif lah. Saya rasa di segi populariti itu tak ada masalah di Brunei lah. Uh, salah satu sukan yang diminati di Brunei. Uh, Alhamdulillah Coach, uh, terima kasih. Uh, <laughs> jadi, uh, bagaimana sebenarnya asas permainan sepak takraw? Uh, mungkin uh, Coach boleh jelaskan uh, dari segi peraturan, undang-undang uh, permainan dan bilangan pemain setiap regu posisi dan peranan setiap pemain. Okey, uh, dia dalam sepak takraw ni sekarang ni dulu uh, kebanyakan acara dalam tahun 70-an ke 80-an uh, pemain ni dia sebenarnya nak mudah nak ingatnya beginilah. Maksudnya dia ada pada asalnya dia tiga pemain dalam satu gelanggang tu ada tiga pemain yang tu tahun 70-an 80-an sehingga sekarang Uh, masih dimainkan dengan tiga pemain lagi. Tetapi sekarang ni dah dibuat banyak acara. Macam contoh sekarang ni ada dua pemain, ada empat pemain. Uh, kira apa lah maksud dia tu? Uh, itulah mana dua, uh, tiga, dua pemain, tiga pemain dengan empat pemain. Uh, beza dia uh, tempat dia melakukan servis saja. Maksudnya kalau untuk tiga pemain dia ada bulatan tengah-tengah tu -tengah untuk melakukan servis. tetapi kalau yang dua pemain dengan empat pemain dia melakukan servis di belakang uh, court lah, sama uh, lebih kurang macam seperti volleyball. bola. Baik coach, uh. Uh, tapi saya difahamkan uh, bahawa setiap uh, uh, permainan uh, seperti apa yang coach uh, cakap tadi uh, ada empat pemain, uh. tiga pemain, dua pemain. Jadi adakah uh, mereka dipanggil uh, sebagai regu? uh, mungkin coach boleh terangkan sedikit. Yalah dia sekarang ni daripada segi acara tu selalunya macam kalau tiga pemain uh, dipanggil interregu lah. Kalau yang untuk dua pemain tu dipanggil double. Kalau yang empat pemain tu dipanggil kodon lah untuk international. Sekarang ni uh, ketiga uh, ketiga apa tu uh, acara tu sudah dipertandingkan di sukan Asia lah. Ha. Baik. Maksudnya Uh, dah dah kira meluaslah dari segi oh. apa tu. Jadi kalau coach sendiri uh, coach juga pernah bermain sukan tak, sukan takraw yeah, yeah. dan uh, dan mungkin uh, coach lebih suka uh, lebih uh, apa apa kita cakap macam lebih suka kepada beregu ataupun single ataupun masih dalam uh, di kelangan yang dulu-dulu. Okey. Sekarang ni dia bergantung uh, pada kekuatan sesuatu uh, sesebuah uh, negara tu ya. Macam contoh bila kita bermain dengan tiga uh, pemain ni, uh, Intergu lah. masuk begini cukup kalau tanya saya, dia memerlukan seorang tekong yang uh, terbaik. Lah. Maksudnya dengan servis yang laju apa, -apa semua lah. Sebab dia servis tu agak di depan sedikit tetapi uh, kalau kita tidak mempunyai tekong yang baik uh, Alok kalau, kalau, kita ambil dalam acara double, dalam acara kodon lah. Dia bergantung uh, kekuatan sesebuah negara itulah dia punya atlet. Jadi uh, pemain uh, Tekong juga memainkan salah satu uh, peranan uh, yang cukup penting dalam sebuah pasukan ya. Uh. Jadi coach uh, macam mana pula dengan sistem permakahan uh, ataupun kiraan mata? Okey, kiraan mata ni dia daripada semenjak saya main lagi dia uh, apa dah 2 3 kali dah dah berubah untuk saya cerita ni yang terkini saja lah ya. Yang terkini ni kita aa, kiraan mata tamat ke 15. Tetapi aa, kalau mata tu 14 sama, dia akan terus pergi ke hingga ke 17. Kalau mata dia 14 sama, dia pergi ke siapa yang dapat mata 17, dia akan menang dalam aa, pertandingan itulah. Kalau katakanlah aa, set pertama seperti biasalah macam badminton juga. Uh, kalau set pertama uh, pihak lawan menang, set kedua kita menang, uh, set ketiga adalah penentuan lah ada rubber game lah. Uh, sekarang ni, kalau tanya saya, game sekarang terlalu pantas. <laughs> Jadi uh, saya difahamkan fahamkan uh, bermain sepak takraw uh, juga salah satu sukan elite ya. Dan yeah. cara permakahan pun uh, kurang lebih dengan sukan badminton seperti yeah, apa yeah. yang uh, coach uh, cakap tadi. Jadi uh, keperluan asas coach, uh, mungkin coach boleh uh, Memberikan sedikit penerangan mengenai dengan uh, peralatan yang perlu digunakan untuk jadi seorang pemain sepak takraw. Oh. Kita bila bercerita dari segi peralatan ni lah, kalau pandangan saya sepak takraw ni salah satu yang uh, dimainkan. Salah satunya sebab dia mudah. bagi saya, dia ada net, ada uh, kasut untuk nak bermain dan ada bola dan gelanggang dia tak semestinya kita bermain ni dia gelanggang simen, dia gelanggang macam uh, kapet, apa, apa semua lah. Maksudnya kalau zaman saya kecil-kecil dulu pun main di atas tanah aja. Jadi yang pentingnya uh, basic tu memang kita kena kuatkan dulu. Maknanya di peringkat uh, makin lama di segi peningkatan tu lah nak kena kita monitor lah. Uh, itu yang paling penting lah. Sebab, sebab sukan sepak takraw ni dia uh, bukan mudah dimain sebenarnya tetapi dia kena daripada awal lagi kita dah didik begitu. Jadi uh, coach uh, mungkin kita boleh sentuh sedikit mengenai dengan gelanggang yang yeah. uh, sekarang kita berdiri ya. Yeah. Mungkin uh, coach boleh uh, memberikan sedikit uh, penjelasan uh, mengenai dengan ukuran gelanggang okay. uh, untuk uh, bermain sepak takraw. Okey, kalau untuk gelanggang ni uh, untuk sep, uh, untuk sepak takraw, dia untuk uh, lebar dia 6.1 meter dan panjangnya 13.4 meter. Maksudnya itu uh, lebar, maksudnya kesidang kedudukan lebar dan uh, panjang tu lah. Di situ uh, dia ada tempat uh, tekong sebis uh, dan dia ada tempat apik kanan dan api kiri uh, berdiri semasa sebelum uh, melakukan sebis sebab uh, dia punya law dia dia mesti masuk dalam dia punya kawasan lah. Uh, begitu. Oh, jadi uh, gelanggang yang cukup besar dan dia <laughs> juga memerlukan stamina mungkin kepada. Uh, menjadi salah seorang pemain sepak takraw ya. Yeah. Dan uh, mungkin coach uh, boleh terangkan lagi uh, sedikit mengenai dengan jenis-jenis anggota macam uh, kalau badminton uh, menggunakan tangan, tidak boleh menggunakan kaki. Uh, kalau bola sepak uh, tidak boleh menggunakan uh. tangan tapi hanya menggunakan kaki. Jadi mungkin dalam sepak takraw apakah sentuhan dan anggota badan uh, yang dibenarkan semasa bermain? Okey, yang pertama sekali apa-apa pun dia uh, yes, banyak uh, dari segi sentuhan tu uh, dia boleh bawa dari pusat bawa ke bawah lah maksud dia itu dari sini sini ni macam kita menggunakan anggota kaki kita macam sebab uh, macam katakanlah kita menggunakan ni uh, macam kita ada sepak seller ada sepak uh, sudu ada sepak peha anggota-anggota uh, ni uh, digunakanlah maksud dia di sini tu uh, kepala dan tangan tidak bolehlah sama macam bola juga tetapi Uh, dalam uh, law sepak takraw ni dia agak unik sikit uh, macam contoh uh, kalau kalau kita ambil post ball kalau kena ke perut kita dikira satu tetapi kalau uh, kita ambil post ball tu terkena ke uh, bahagian muka kita uh, itu dikira dua uh, macam itulah adalah dia punya apa dia uh, di segi aturan yang apalah kalau katakanlah kalau kita pergi lebih terperinci saya rasa akan senang difahamilah Baik, terima kasih coach. jadi jenis kemahiran asas yang penting dalam sepak takraw. Okey. Kalau dalam sepak takraw ni kalau saya punya apa saya dah bagikan kepada dalam sepak takraw ni dia takkan lari sama juga dengan sukan-sukan yang lain bila dia bentuk jaring kita ada serangan dan kita ada pertahanan okey kita isu kita sekarang ni macam kita ambil di segi pertahanan apa-apa pun yang paling penting sini asas. Asas uh, permainan ni macam saya kata tadilah. Ah uh, sepak selar, sepak uh, apa ni, sepak paha, sepak sudu yang tu tu yang utama yang perlu kita mahirkan dulu. Di peringkat umur berapa? Ah uh, tu yang penting sebab dia ada peringkat-peringkat umur dia. Uh, kita tak boleh dalam sepak takraw ni tiba-tiba kita nak terus bagus, kita terus ya kata tak boleh. Dia mesti daripada bawah dulu. Jadi uh, terima kasih coach atas penjelasan uh, saya difahamkan bahawa sukan uh, sepak takraw ini uh, laju uh, laju uh, dan dan uh, teknikal yang cukup uh, elit ya yeah? yeah. uh, dan adakah ia sesuai bagi peringkat uh, umur uh, bagi kepada yang ingin mengikuti uh, sukan sepak takraw kalau bagi saya dia sesuai pada semua apalah macam contoh uh, kalau dalam di segi fizikal macam contoh kalau katakan uh, tekong yang tekong ni kita memerlukan atlet yang tinggi. Okey, yang macam killer kita perlu juga atlet yang tinggi. Kalau rendah pun tak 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 jadi masalah. Macam kalau feeder tak semestinya yang terbaiknya kalau feeder tu elok atlet yang agak-agak tak seberapa tinggi supaya dia pergi tu lagi pantas ya. macam sukan sepak takraw ni dia pentingnya kepantasan. Kalau dari segi umur, saya sarankanlah kalau pemain dah dah berumur tu Uh, yang berisiko sikit untuk nak bermain adalah di posisi killer lah uh, untuk tekong dengan feeder tu macam contoh kita sekarang ramai pemain veteran legend-legend uh, Brunei -legend, uh, dulu pun uh, banyak dah beralih kalau domo 50-60 ke atas pun mereka masih bermain lagi tetapi posisi mereka dia orang tak bermain di killer lah posisi killer uh, dia akan bermain di uh, feeder de uh, dengan tekong jadi uh, terima kasih coach uh, sebelum kita ke soalan seterusnya Uh, tadi saya uh, uh, baru difahamkan uh, dari coach uh, dalam satu pasukan uh, mempunyai tiga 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 apa tiga pemain, tiga pemain. Uh, jadi uh, so. tekong, fida dan kila. Uh. Mungkin coach boleh terangkan sedikit. Apakah peranan jadi uh, kepada setiap uh, tugas okay. ataupun tanggungjawab yang harus mereka lakukan? Okey, uh, kalau untuk tekong ni, uh, lah mereka untuk melakukan servis lah. Macam servis ni yang paling uh, kalau di peringkat yang tertinggi, uh, servis dari PT.KOK adalah peranan yang utama. Paling sekarang lah. Kalau zaman uh, 70-an dulu, uh, kalau apa yang saya perhatikan, uh, kalau ikutkan uh, killer tu yang utama sebab servis tu biasa. Sekarang ni, ibarat dia servis sekarang ni, kalau rekod dalam uh, dunia sekarang, eh, seperti uh, apa, Tekong Thailand, Tekong Malaysia, uh, dia orang punya servis dah pergi ke 80 km sejam. Maksudnya sekarang semua tu dari segi teknologi dah diukur kelajuan. Kita tahu uh, negara ni berapa kelajuan. Negara ni uh, kereta tekong ni berapa kelajuan. Itu untuk di segi tekong lah. Maksudnya kalau kita nak pergi lagi tinggi, uh, maksudnya tu di sini kita mesti uh, servis kita tu mesti 70 km sejam ke atas dan penuh variasi. Dan feeder pula, kalau saya suka lah banding dari segi macam bola lah contoh. Macam feeder ni, dia ibaratnya dia buat hantaran. Dia ni sama macam kalau bola tu, midfield lah. Midfield ha, Midfield lah, midfielder yeah. tu lah. Maksud dia tu, dia begitulah dia untuk mengumpan bola. Sedap dia umpan, sedap dia dia buat melakukan rejaman. Tetapi kalau tak sedap tu macam sama juga lah. Kalau midfielder pandai umpan bola senanglah untuk dapat gol lah. Begitulah. Dia, dia lebih kurang sama je tetapi beza dia sepak takraw ni dia memain atas gang, atas angin. Maksud dia bola tu atas angin. Jadi bola kalau bola sepak dia di bawah lah betul. Jadi saya terima kasih atas penjelasannya. Jadi apakah nasihat coach untuk belia atau orang muda yang berminat dalam sukan sepak takraw? Okey, uh, bagi saya uh, macam dari Brunei ni saya rasa alhamdulillahlah pemain muda ramai yang berminat bermain. So, kalau pandangan saya apa-apa bila kita bermula ni biarlah kita daripada asas dahulu. jangan aa, macam contoh aa, kalau zaman saya bermain dulu kalau kita tidak pandai main gelanggang lagi kita kalau di peringkat-peringkat pakcik-pakcik saya dulu dia suruh saya timbang bola ni sampai pandai barulah boleh masuk gelanggang maksud itulah pentingnya basic dalam aa, asas dalam sepak takraw ni lah penting ha nah, itu nasihat saya tu aa, mereka mesti ikut aa, aturan dulu, -dulu lah Uh, untuk mendapatkan satu permainan yang baiklah. Jadi basic itu uh, adalah uh, penting uh, ya, untuk uh, bermain sepak uh. takraw ya. Jadi akhir sekali coach uh, mungkin harapan coach uh, untuk masa depan sukan ini di masa akan datang khususnya uh, buat negara Brunei Darussalam. Okey, sekarang ni kalau ikutkan uh, ranking terkini lah ya dalam dunia ni uh, sekarang ni negara yang dah bermain dalam sepak Takraw ni tak salah saya dalam 35 buah negara. Sekarang ni Brunei berada dalam ranking 8 ke 10 top dalam apalah masih lagi dalam kedudukan yang boleh dikatakan baiklah ya. Untuk harapan saya di masa-masa akan datang kita cubalah mendapat Uh, Top ke atas lah, begitulah untuk untuk bertambah maju lagi lah, Insyaallah. Uh. Uh, baiklah, Coach. Uh, terima kasih, Coach, uh, kerana Sudi meluangkan masa bersama kami dalam rancangan Bicara sukan bagi menerangkan uh, dengan lebih lanjut mengenai dengan sukan sepak sepak takraw ya. Jadi mungkin selepas ini uh, jika Coach tidak keberatan, bolehkah uh, saya ikut bermain ataupun boleh tunjuk sedikit uh, cara bermain sepak takraw? Okey. Boleh. Dialu-alukan. <laughs> <Jom>. Okey. <laughs> Uh, baik coach, uh, mungkin coach boleh uh, memberi sedikit penjelasan uh, bagaimanakah cara uh, untuk servis uh, menjadi seorang tekong. Okey, uh, yang pertama sekali uh, kita hari ini kita ajak ya, uh, kita mm -hmm, akan yeah. melakukan apalah demo lah, uh, praktik-praktik uh, untuk melakukan servis. Servis ni dia selalunya dia ada okay. dua, ada tiga, ada tiga lah. Yang pertama sekali menggunakan uh, servis sepak, menggunakan kaki di dalam. Dan yang kedua dia servis kuda. Yang selalu sekarang ni memang orang pakai servis kuda lah. Dan untuk tipu muslihat, orang menggunakan servis tapak. Yang tiga elemen ni saya akan tunjukkan untuk uh, untuk tunjuk pada Baik, Azad uh, lah. uh, Okay, kita mulakan lah.